Hai semua, Assalamualaikum. Tengok Syaz masak apa hari ni. Roti canai yang lembut dan gebu. Luarnya rangup. Jom tengok macam mana Syaz buat. Okey. Campak je tepung 1 kilo ni. Garam 1 sudu kecil. Gula 2 sudu besar. Susu pekat manis 2 sudu besar. Margarin 1 sudu besar. Buat lubang sikit. Dia nak masukkan telur. Biasakan diri pecahkan telur dalam bekal air dulu. Kokotlah telur ni tak elok kan, tak fresh ke. Lepas tu baru buang. Lepas tu dekat sini Syaz ada 250 ml air dengan 50 ml air. Kita letak yang 250 dulu. Banyak resepi kat luar sana. Ada yang 500 gram tepung, 500 ml air pun ada. Tu dah jadi bubur tu. So kalau kita cuba resepi orang, kita kena tengoklah betul-betul resepinya okey ke tak okey. Biasanya kalau kita buat apa-apa dengan tepung ni, kita jangan letak semuanya air tu dulu. Kena pandai agak-agak. So tangan dah basuh bersih dengan sabun 20 saat. So kita uli. Mula-mula kita nak satukan dulu tepung-tepung yang kering ni. Ramas-ramas je. Lepas tu pakai ni, bahagian ni. Tekan dan tolak. Tekan dan tolak. Okey, bila dia dah jadi macam ni, nampak ada kering-kering sikit kan, maknanya kita tambah air sikit. Yang balance 50 ml ni. Dah cukup air. Tak payah tambah air lagi. Okey. Okey, sekarang yang kering-kering tu semua dah tak ada. Tapi dia melekit sikit. Tapi dia memang macam ni. Nanti kita uli, lama-lama dia akan jadi cantik. Dia tak lekit dah. Tak payah tambah tepung. Okey, mangkuk ni dah bersih. Sekarang kita boleh uli atas meja. Senang sikit. Bersih dah. Meja ni tak payah letak tepung pun tak apa. Macam ni lah. Macam ni. Lepas tu tolak. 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 Okey. Pusing tolak. Pusing tolak. Sampai dough ni licin. Dengan 2 tangan pun boleh ha. Tak payah kuat-kuat. Okey. Syaz dah uli 15 minit. So bolehlah ni. So kita balik dalam ni. Tak payah letak apa, tak payah letak minyak, tak payah letak tepung. Tutup. Lepas tu kita rehatkan dia 15 minit. Lepas tu kita boleh buat bola-bola. Okey, dah 15 minit. .36 ketimbang 190 gram. Okey. Okey. Dah siap. Okey, next step kita lumur bola ni dengan margarin. Macam ni. Kenapa nak buat macam ni? Supaya dia tak lekat.
Okey. Tak payah banyak-banyak. Okey, dah siap. Kita dapat 15 biji. So, sekarang kita tutup semula. Lepas tu kita tunggu 15 minit supaya dough ni, bola ni jadi lembut. Dan baru kita boleh tebal. Okey. Okey, dalam mangkuk ni ada margarin campur minyak masak. 4 sudu besar margarin dengan 8 sudu besar minyak masak. Lepas tu panaskan dalam microwave, cairkan dia. Tunggu dia sejuk. Okey. Tak sikit minyak. Pastikan tempat kita nak tebal ni bersih ya. So, kita ambil. Lepas tu kita guna bahagian ni, tepi ya. Kita penyetkan tepi. Kita tak nak bahagian tengah ni lebih nipis. Bahagian tepi kena lebih nipis. Kalau tengah nipis daripada tepi, nanti koyak. Lepas tu lumur minyak pada dua-dua tangan. Satu tangan macam ni, satu tangan macam ni. Yang ni kita kepit. So angkat, letak, angkat, letak. Yang ni kepit Tangan kiri ni jangan bergerak sangat. Tangan kanan yang macam tu. Tangan kanan yang pusing. Pusing, lepas. Pusing, lepas. Yang ini macam gini saja. Yang ni dua pun boleh. Slow. Empat. Sekarang kita tarik tepi. Tarik tepi sampai dia jadi besar. Kalau nak buat roti telur, boleh pecahkan telur kat tengah ni. Roti sardin pun sama, letak kat tengah. Ada beberapa cara nak lipat. Mula-mula cara pertama, tengah, ambil yang tepi, letak kat tengah. Lepas tu ambil yang hujung ni sampai sini, tinggalkan sikit. Ini 2, 3. Lepas tu ambil hujung ni, selit. Lepas tu macam ni. Tak minyak sikit. Style yang kedua, ambil yang hujung, gulung, selit bawah. Okey, kita dah rehatkan dia 15 minit. Sekarang kita boleh goreng. Ambil minyak sikit, tekan, lebarkan dia bergantung pada ketebalan yang kita nak lah. Kalau roti bom, buat dia tebal sikit. Roti bom dalam dia ada gula. Okey, tekan minyak sikit. Api sederhana letak minyak sikit.
tapi lembut ya. Nanti Syaf sharekan video buat kuadal ni. Okey korang tak payah cari-cari lagi tau resepi. Ni resepi Syaf buat ni, tak ada tipu-tipu punya resepi tau. Pakai je resepi Syaf buat ni. So itu saja. Stay safe, stay home. Bye.